Terima kasih kerana memilih channel ini untuk mendapatkan berita terbaru setiap hari. Bagi anda yang pertama kali berada dalam channel ini, sila pertimbangkan untuk tekan butang like, subscribe dan komen video ini untuk penambahbaikan pada video akan datang. Berita politik, berita semasa, berita ekonomi, berita kesihatan, pendidikan dan segalanya ada dalam channel ini. Salam sejahtera Malaysia, selamat petang. Kita teruskan berita pada hari ini. Dipetik daripada bhonline.com bertajuk Tengku Zafrul tak tahu Najib dilantik penasihat kerajaan. Berita penuh, Kuala Lumpur. Menteri Kewangan Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz tidak mengetahui bahawa Datuk Seri Najib Razak dilantik sebagai penasihat kerajaan. Ia selepas satu laporan mendakwa bahawa bekas Perdana Menteri itu ditawarkan peranan untuk memberikan nasihat berkaitan ekonomi. Katanya, saya tidak tahu beliau seorang penasihat, kata Tengku Zafrul dalam satu temubual bersama Heidi Lun dan Sherry N dari Bloomberg Television. Katanya lagi, di Kementerian Kewangan kami menumpukan kepada usaha mewujudkan memulihkan semula ekonomi, mewujudkan pekerjaan dan memacu pertumbuhan bagi tahun depan. Justru fokus adalah untuk memastikan kami meneruskan pembukaan semula ekonomi secara selamat, katanya dalam temubual tersebut. Najib yang sedang mengemukakan rayuan pertuduhan di atas peranannya dalam skandal 1MDB dilapor ditawarkan jawatan berstatus menteri. Tawaran itu dalam usaha Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob untuk menggunakan pengaruh Najib dalam UMNO bagi memperoleh majoriti tipis di parlimen, lapor The Straits Times pada September. Sementara itu Tengku Zafrul berkata Malaysia mempunyai ruang fiskal dan monetari untuk menyokong pemulihan. Malah kerajaan boleh membiayai bajet 2022 yang tertinggi dalam sejarah menerusi terbitan bond domestik. Beliau minggu lalu membentangkan pelan perbelanjaan bernilai 332.1 bilion untuk memulihkan semula ekonomi yang terkesan dengan ketidaktentuan politik dan sekatan pandemik. Ia sebagian besarnya akan dibiayai oleh pendapatan cukai dan pinjaman, termasuk cukai keuntungan korporat sekali saja ke atas syarikat berpendapatan tinggi. Bank Negara Malaysia BNM pada Rabu mengekalkan kadar faedah penanda aras di paras terendah dengan berkata risiko terhadap tinjauan pertumbuhan masih cenderung ke arah penurunan. Sekian berita, salam sejahtera Malaysia, kita jumpa lagi pada berita akan datang. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Bye-bye.